Zed nak pergi kepada tajuk terigo uh, Tajuk terigo ni setengah orang nampak dia susah Setengah orang nampak dia kacang Antara dua eh Sebab yang semalam Mama Zed cerita uh, Kalau tajuk ketaksamaan okay, Kalau tajuk ketaksamaan Mama Z dah mula suruh baca dari sini uh, Sebab kosong kat sini uh, Macam tu contoh yang semalam eh Mama Z bagi contoh je Okay So Mama Z dah mula terapkan kat situ uh, Bagaimana budaya Islam Dia diselewengkan oleh orang barat lah ya uh, Sehingga kita tak suka baca dari sini uh, Kita tak suka baca dari uh, Macam kita baca uh, Al-Quran tu kan Dari sini, kita tak suka Kita mula rasa benda ni jadi susah Dan akhirnya kita akan pindah dia jadi Benda ni Besar sama dengan kosong Itu satu perkara yang uh, otak Orang Islam diselewankan di sini Satu lagi dari tajuk Trigo Bila kita pergi pat, taj, uh, pada Tajuk Trigo sebenarnya dia tak boleh Nak elak sebab yang ini adalah fakta Jadi kalau kita belajar Tajuk Trigo sebenarnya Trigo ni Dia adalah dia ikut Kelendek Islam kita lah uh, Dia ikut kita punya uh, Pemahaman dalam Islam Dia sama dengan pusingan Kaabah sama dengan pusingan Kaabah. Kalau kita uh, buat pusingan contohnya yang ini, uh, sebenarnya dia akan kata sudut positif di sini akan berlaku apabila kita buat pusingan dari sini ke sini. Ini pusingan Kaabah ni. Berbanding uh, yang jam yang dihasilkan untuk kita, sebenarnya jam itu sebenarnya dia akan menghasilkan aura-aura yang negatif kerana kalau kita baca ikut urutan jam sebenarnya dia akan menghasilkan negatif data. Ah ha, yang ini memang betul-betul orang barat tak boleh nak ubah. Ah ha, yang ini memang kalau kita tengok gerakan magnet pun inilah dia. Kita tak boleh nak nak tipu uh, kutub utara kutub selatan untuk magnet dia memang kalau sama dia akan lari. Ha, itu memang lumrah yang betul-betul dan orang barat tak boleh nak ubah yang itu. Uh, itu magnet. So untuk Trigo, siapa yang nak ambil engineering electrical, awak akan belajar satu tajuk khas Trigo ni dalam masa satu semester. Zaman Mama Z dulu Mama Z belajar yang ini. Jadi sebab itu Mama Z rasa tajuk Trigo ni mudah. Sebab bila peringkat engineering benda ni sebenarnya baru asas. Yang kita rasa susah ni baru asas. Ah uh, so siapa nak ambil engineering benda ni wajiblah nanti. Okey. So kalau kita buat uji kaji untuk tajuk trigo, uh, dia akan menunjukkan kesan uh, walaupun benda tu tak nampak. Contohnya arus elektrik kita tak nampak, tapi kalau kita letak tangan kita kat situ mati kita. Tak nampak tapi benda tu ada. Uh, jadi kita kena imagine. Sebab itu untuk pelajar sains dia ada tajuk uh, I stand for imaginary. Nombor tu tak berjaya dikira oleh minda tetapi orang yang buat max akan imagine benda tu ada. Okay, imagine benda tu ada. Contohnya arus kita kita kadang-kadang dia panggil 13 ampere. Betul kan unit dia saya tak ingat dah. Ampere kita tak nampak tapi kita boleh ukur. Sama juga kalau baca uh, Bek elektrik rumah kita kita nampak pelik je, kita tak nampak pun elektrik yang mengalir dalam rumah kita Cuma kita tengok tiap bulan orang datang Sukat meter sehingga kita kena bayar satu amount ha, Benda tu sebenarnya boleh diukur ha, Adalah tu cara nak tukar daripada analog kepada digital ha, Itu dia punya dia punya intro ne? Okay, jadi berbalik kepada sudut positif Syarat dia Mesti baca begitu Ikut pusingan Kaabah Kadang-kadang kita panggil lagi Lawan arah jam aa, Kita masih nak guna juga Orang-orang Barat masih lagi nak menidakkan hak itu Jadi kita boleh, untuk yang Islam boleh kata aa, Sudut kita akan positif jika kita Buat pusingan Kaabah Sudut kita, kalau kita aa, Tawaf, kita lawan Pusingan Kaabah tu uh, tak boleh lah. Dia memang kena ikut Pusingan Kaabah. Okay. Uh, sebab itu Mama Zaid kata semalam apabila kita buat uh, Pusingan Kaabah sebenarnya kita akan menghasilkan aura-aura yang positif dalam diri kita. Uh. Kemudian uh, kalau kita buat uh, lawan lawan arahan Pusingan Kaabah kita akan menghasilkan aura-aura yang negatif. Uh, iaitu berlaku dekat Roundabout Jalan raya ada roundabout Dia akan ikut Kalau di Malaysia dia akan ikut Pusingan jam Kalau di Arab Saudi Dia akan ikut Pusingan Kaabah Kalau awak pergi Arab Saudi kan awak nampak Dia akan roundabout dia kita rasa macam Bus tu nak terbalik tapi sebenarnya Itulah sebenarnya kehidupan kita Kita yang terbalik di Malaysia Okay Tu selesai nombor satu. Yang ini memang kita kena ikut. Kemudian yang mama Zed, uh, warnakan dengan warna pink sekarang ni, warna pink ni, walaupun dia positif, walaupun dia negatif, itu kita panggil dia sudut asas. Sudut asas. Daripada sudut asas, kita akan dapat yang selebihnya dalam matematik moden kita belajar. Kalaulah nilai teta wak ni contohnya uh, 50 darjah Automatik dalam matematik moden kita dah tahu dah sudut orang sebelah Akan jadi 130 darjah ha, Jadi pokok dia mesti tahu sudut asas dahulu Semua sudut-sudut kita yang akan kita uji nanti Semuanya sudut asas Semua sudut asas ha. Lepas tu kalau nak ubah kemudian okay. Yang penting dalam pengiraan mesti faham kita sedang mencari sudut asas. Okey. Yang uh, untuk identiti asas, mama Zai rasa uh, untuk soalan pembuktian kita akan guna dia dan soalan kertas dua. Uh, yang ini, uh, yang pelajar rasa susah ni, yang ini graf a uh, dia jadi dia senarai ke mula banyak. Yang ini, yang ini yang pelajar rasa susah tu Sebenarnya dia mudah sahaja kalau kena gaya kita study. Okey, yang bawah tu. Okey, kemudian untuk yang kita belajar masa form 1, form 2, form 3, kita ada belajar ni. Cuma kita tak adalah belajar dalam bentuk ini. awak akan belajar zaman dahulu, Cikgu Mama Z kata, sign. Sign, kita akan gunakan so. Ini Mama Z belajar tahun 1993 dulu. Kemudian kita akan belajar so. Kalau kos, dia akan jadi kah. Kalau tangent, dia akan jadi to'a. Ah, uh, yang ni, yang Mama Z belajar dulu, kalau dia tulis begini, dia seperti matematik biasa. Tapi kalau dia tulis macam yang ini, aa, mula pelajar nampak susahnya benda tu. Pelajar nampak susah. Sebenarnya dia sama je. So, kah, tua. Okay? So, kah, tua. Sama kan dekat sekolah awak kan? Ah, dia sebut sama. Kemudian dia unjurkan sikit je. Sikit je. Kita akan tengok Uh, huruf yang ketiga. Huruf yang ketiga. S, K, T. Huruf yang ketiga. Jadi kalau kita nak uh, represent cosecant, cosec, cosec, sebutan sebenarnya cosecant. Cosecant tu sebenarnya awak ambil sebutan yang ketiga ni. Okay, kalau sine, sama dengan opposite over hypotenuse. Kalau cosecant, dia akan menjadi satu per dengan huruf yang ketiga, satu per dengan sine. Jadi dia akan terbaliklah nilai itu akan jadi h berada di atas o berada di bawah. Ha, sebab itu awak tengok sini. Okey, awak tengok kat situ. Sini Y duduk kat atas. Tapi tiba-tiba dekat cos second, kan, Y duduk bawah. Kemudian awak tengok pula untuk R ni, asalnya duduk bawah. Tiba-tiba duduk atas. Sebenarnya dia cuma guna tiga perkara asas ni saja Satu, dua, tiga. Tiga perkara asas ni saja Cuma lepas tu dia consider nilai yang tengah. Eh silap. Dia consider nilai yang tengah. Second. Kalau kau second, second. Kalau second, sec ataupun pelajar panggil sec. Huruf ketiganya K. Kita akan buat satu per cos. Cot. Cot tu cotangent. Cotangent T. Sebab itu kita akan jadikan dia satu per tangent. Jadi kalau awak tengok nilai tu akan berubah. Semua nilai-nilai yang di atas ni akan bertukar menjadi yang atas tu jadi R asalnya bawah. Ya ini X kat bawah jadi ke atas. Manakala yang yang atas X ni ke bawah, yang atas Y ni ke bawah. Jadi unjuran yang Mama Z buat dalam awan ni sebenarnya kita tak perlu hafal. Dia terkeluar sendiri kita guna analogi. Okey kita try, eh. Ha. So untuk yang basic tiga benda tu kemudian ha, untuk rumus uh, pelengkap ha. cuma dia tulis dalam bentuk admet ni macam payah sikit yang Mama Z buat hashtag ni. Sebenarnya dia senang je. Dia macam Mama Z kata tadi. Kalau kita dah tahu sudut asas sebelah sini kita ada calculator jadi kita tak perlu hafal dia. Rumus sudut pelengkap tak perlu hafal Sebab kalkulator kita ada Okay Kemudian Mama Zek pergi kepada yang seterusnya Identiti asas Jangan risau sebab yang ini diberi dalam exam Okay, given Given dalam senarai rumus Kemudian sudut majmuk given juga. Okay, given. Daripada situ, kita boleh daripada yang warna kuning ni, Mama Z boleh keluarkan yang warna hijau ni. Boleh keluarkan sudut berganda. Contoh, eh, contoh Mama Z ambil uh, warna pink ni. Okay, Mama Z ambil warna pink. Okay. So sekarang Mama, Mama Z nak menghasilkan rumus yang warna pink. Okay. Kita salin dulu rumus. Sin A plus, Mama Z nak guna plus dulu eh. Plus B is equals to sin A cos B plus sebab mama Z guna belah atas akan ambil plus cos a sin a eh, sin b itu kalau rumus asas untuk mama Z hasilkan sin 2a maka tempat yang warna kuning ni kalau nak suruh jadi 2a mama Z akan tukar b ni menjadi a jadi sin a tambah a dia akan jadi 2a. Sini dia akan jadi sin a cos a. Sebab mama Z dah tukar ruby ni, yang kuning mama tukar. Tambah cos a sin a. Ha. kemudian awak tengok sini dia susun sin dulu. So sini dia susun cos dulu. Jadi mama Z boleh tukar. Jadi sin 2a is equals to sin a cos a mama Z susun. Sebab kenapa boleh susun dalam matematik 2 darab 3 adalah 6. Mama Z boleh tukar 3 darab 2 juga adalah 6 ia ini properties dalam matematik nanti belajar tinggi nanti kita akan terang so ia ini akan menjadi mama z susun s dulu sin a cos a ha, mama z susun jadi kita akan dapati sin a cos a seekor sin a cos a Dua ekor sebab itu sin 2a Bersamaan dengan 2 ekor sin A cos A. Ha, dia akan dapat sudut, dia akan dapat seperti yang warna pink yang bawah ni. Ha, jadi sudut berganda dengan sudut separuh kita boleh hasilkan dengan menggunakan rumus majmuk. Ha, jadi benda tu ada setengah rumus dia bagi, ada setengah rumus dia tak bagi. Kenapa dia tak bagi? Sebab kita boleh terbitkan. Ha, tapi yang yang mama kata tadi pelajar nampak susah, benda tu lah dia nak terbitkan tu. Dia rasa susah. Alright. Untuk soalan kertas dua, dia akan keluarkan soalan yang sketching. Tapi soalan tu saya tengok tiap tahun sama je cara dia tanya cara dia sama je. Pertuanya adalah soalan ni sekiranya soalan bocor lah ni. Habis tiap-tiap tahun sama cara tanya, soalan tu kita panggil soalan bocor. Kalau Mama Z lah, kalau pattern sama panggil bocor. So untuk graf fungsi trigo, dia akan keluar dalam paper tu kalau tak silap Mama Z. Mama Z tak belik kertas soalan ni setahun dah Eh, paper tu. Ha, dia akan keluar dalam paper tu yang tinggi sedikit kemudian dia tanya berapakah solution berapakah set penyelesaian dia akan bagi satu uh, mungkin dia dia bagi satu garis lurus kalau awak ingat eh contoh dia bagi satu garis lurus begitu dia pun tanya berapakah penyelesaian untuk soalan ini pelajar pun bela nak buat macam mana penyelesaian tu sebenarnya cuma dia nak tahu berapa kali dia potong graf Alright, tiga kali. Jawapannya cuma tiga je. Tak payah kira pun, jawapannya tiga. Ah ha, cuma a, pelajar dia nampak soalan tu, cikgu dia kata susah, dia pun dah simpan dalam otak pun susah, dia tak nak jawab. Ah ha, gitu. Itu peta konsep untuk tajuk tiga Tingkatan 5 ni. trigon Tingkatan 5 lima uh, bab 6. Ah ha, tu ringkasan dia. Okey, kita tengok soalan pula. Bila empat soalan ni pelajar rasa macam boleh tak boleh ni? Alright. So kita tengok dekat sini. Soalan tahun 2011. Kita mula yang konsep yang mudah dulu. Okay. Supaya pelajar daripada tak minat tajuk ni jadi minat. Okay. Soalan nombor empat. Sekejap eh. Suara Mama Z dengar kan? Ya. Hmm, uh, saya takut saya lupa buka. Kadang-kadang mengajar lama dah. Rupanya tak buka suara. Okey, soalan nombor empat. Yang pertama, Mama Z tengok dulu sudut. Okey, tiba-tiba kat sini Mama dah bagi tahu tadi kita sebenarnya nak sudut asas tapi dia dah mula bagi sudut ganda. Okey, dia dah bagi sudut ganda kat kita. So, kita tengok dahulu uh, tadi baru kita buat. Tadi baru kita buat. Sin 2A tadi. Cuma kali ni dia guna teta ah ha, diguna teta tadi kita buat sin 2a kita dah show tadi kalau awak ingat eh tadi mana ni okey jap sini ha, ni tadi baru kita buat ni yang warna kuning ni ah ha, cuma ditukar a jadi teta Ha, saya nak ambil yang ini. Saya nak ambil yang baru kita buat tadi. Ha, memang exam dia suka guna. Yang Mama sebut tadi dia suka guna. Sebab tu terang detail tu. Okay. okay kalau di matrik ni Mama Z tak ajar tajuk ni. Ni tajuk pelajar sains. Okay. Mama Z dah buktikan bahawa sin 2 theta tu adalah 2 sin theta cos theta. Okey, Mama Z dah ganti dah. Okey, dah ganti dah ni. Sin 2 ni kepada benda baru. Macam mana nak dapat idea sebab ada dalam senarai rumus. Kemudian samakan dia dengan yang asal ni. Cos theta. Okey, so kalau pelajar tanya uh, Selain daripada kita rujuk rumus Pelajar akan tanya macam mana boleh keluar idea Daripada sudut double angle Kepada Mama Z tukar jadi single Macam mana Mama Z dapat idea So jawapan Mama Z Selain daripada baru lepas buat tadi Latih tubi tadi, pembuktian tadi Satu lagi partner yang sebelah sini sudut Theta sahaja Sedangkan orang yang warna pink tu dua teta. Jadi orang kaya tu kena derma sikit. Yang kaya kena derma, akhirnya dia selaras. Semua sudut dah jadi sudut asas teta. terus step pertama yang susah pelajar nak dapat tu, Mama dah dah bagi dia clear. Kemudian kita bawa dua sin teta, cos teta, tolak kos theta sehingga yang sini sama dengan kosong kata kunci dia dekat sini ada sebutan kos sebutan kedua pun ada kos mama Z boleh factorise okay kita boleh factorise so dia jadi kos theta Ha, sebab tajuk ni susah, Mama Z masa zaman belajar dulu, Mama Z tulis misal dia gidik-gidik gitu. Sebab nak enjoy, susah sangat nak buat. Alang-alang kita buat, kita buat. Ha, kita buat. Biar kita jadi macam hilang stres buat tajuk susah. Okay. Cos theta, Mama Z faktor, warna biru dah keluar. Maka tinggal lagi 2 sign theta yang kedua ni bila biru dah keluar bukan tinggal kosong tetapi tinggal satu. Ah ha, gitu. Jadi Mama Z dah ada dua graf yang berbeza. Graf pertama warna purple. Graf yang kedua warna merah. So Mama Z get ready nak lukis dua graf nanti. Okey, sebelum tu Mama Z sambung dulu yang warna purple ni dulu. Cos theta sama dengan kosong. Theta sama dengan ad cos. Cos song sang. Ad cos. Okey. Kemudian, uh, uh, sekejap lagi Mama tekan kalkulator. Ataupun ada dah kalkulator ni Mana dia Okay kita tekan kalkulator eh Kalau hafal tak apalah ada setengah pelajar dia tak hafal Mama, Mama Z lagi lah tak hafal eh Okay so Mama Z nak tekan kalkulator untuk dapatkan sudu asas dulu Okay kita tekan shift Kita tekan cos Kemudian masukkan kosong Sama dengan 90 darjah Okay So mama Z ambil dulu theta yang asas adalah 90 darjah. Tapi bukan jawapan lagi sebab tak lukis graph lagi. Okey, satu lagi warna merah pula. Warna merah dua sin theta sama dengan 1. Sebab Mama Z pindahkan satu di sana. Jadi, uh, sin theta sama dengan 1 per 2. Theta sama dengan arc sin 1 per 2. Jadi, theta kita, kita tekan kalkulator. Arc sin 1 per 2. Kita dapat sudutnya 30 darjah. Zaman Mama Z, Mama Z berhenti sini. Cikgu marah sama tapi Mama Z tak faham. Kenapa cikgu saya marah? Ha, macam tu. Saya tak faham masa tu. Ha, tapi bila jadi cikgu sekarang ni, kita pula rasa geram kalau pelajar tak buat. Okey, tengok eh. Apa yang maksud Mama Z tadi apabila kita ada dua faktor. Faktor pertama yang warna hijau, faktor kedua yang warna kuning bermaksud kita akan ada graf dua graf. Graf yang pertama dia akan lukis sudut asas 90 darjah. Graf yang kedua dia akan lukis sudut asas 30 darjah. So Mama Z cuba lukis graf yang warna hijau dahulu. Okey, warna hijau dahulu. Ah, ha, sini kosong darjah. Okey, kemudian sudut asas dia 90. Okey, sudut asas dia 90. Okey, 90 darjah. Kemudian kita tengok tentang kos course all science teacher clever Ah, ha, tak boleh kata crazy marah marah umi kita all science teacher clever Ah, ha, jadi kita nak cerita pasal pasal course course dekat sini positif dekat sini negative Dekat sini negatif. Dekat sini positif. Ha, jadi sudut yang kena, Mama Z kena buat. Yang pertama sudut yang kena adalah 90 darjah. Dan pusing lagi sehingga sini. Situ adalah 270 puluh darjah. Tu baru satu graf. Okey. Mama Z buka kepada soalan dulu. Kat mana yang rasa tak boleh? Uh, kenapa dia kena buat dua graf? Dua graf sebab dua faktor tadi. Ah, uh, Yang Mama Z buat ni baru warna hijau kita baru cerita pasal cos warna kuning belum buat dan untuk cos dia ada dua lokasi dia yang dia tu positif satu pada kuadran yang pertama so mama z pusing kuadran pertama 90 darjah yang kedua sini satu lagi dia positif so bila mama z pusing untuk kali yang kedua sehingga titik yang kita jumpa tu ni sampai sini ha, so dapatlah dia 270 darjah mama z buat sekali pusingan sahaja kalau soalan kita sekarang ni sudut dia teta mama z cuma pusing tak sampai uh, satu bulatan Kalau ditakdirkan Sudutnya adalah sin Dua teta Mama Z kena pusing Begini Sekali Dua kali Lepas tu Pusingan seterusnya Oh warna sama pula eh okay, pusingan yang seterusnya mama Z kena pusing sambungan yang ini lagi sekali dari depan ah macam tu dan yang terakhir dari permulaan habiskan dulu pusingan ulang lagi sekali sampai sini itu kalau dua teta Mama Z tadi tak sampai pusingan ubat nyamuk pun. Sampai sini jani. Sampai sini. Ni sampai sini. Berbanding kalau 2 teta memang kena pusing lagi sekali. iaitu 90 ni tambah dulu dengan a uh, 360 darjah. Ah uh, 270 ni Tambah dulu dengan 360 darjah. Nanti ada bahagi dengan 2 pula. Yang ha, tu tinggi lagi. Okay. Kena hati-hati situ. Okay. Kemudian Mama Zek nak lukis untuk graf yang warna kuning pula. Kita try lagi sekali. Ulang kaji yang sama. Warna kuning. Okay. Untuk graf yang kuning. Pertamanya Mama Zek tahu ini kosong darjah. Kemudian dia kata Sudut asalnya 30 Jadi Mama Zed kena lukis 30 Buat macam tu Tak kisah tak payah guna protector Buat je kat sini 30 darjah Lepas tu Kita nak kaji tentang sign All Science Teacher Clever Di sini Sign Positif di sini positif, di sini negatif, di sini negatif. Jadi Mama Z nak cari sudut yang pertama bila Mama Z pusing dekat kuning ni, okay. ha, dekat kuning ni, okay sudut Mama Z yang pertama 30 darjah. Koma, Mama Z kena pusing lagi sekali. Kita akan buat sudut orang sebelah sana. Sini pun sudut asasnya 30, jadi bila dia kira daripada kosong darjah ke sini, dia akan menghasilkan sudut pelengkap dia 150 darjah. So, jawapan yang kedua adalah 150 darjah. Mama Zed buka dulu kepada soalan. Nah, dia trigger kita nampak kan, dia trigger otak kita sikit. Ah, jadi, ah, dapat dah Angle tu okay. Tak boleh tak dengan yang kos Tak boleh tak sekali Haa, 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 Jawapan akhir dia, sebab ni kita satu dah Okay jawapan akhir dia Maka teta, kita susun Yang kecil sekali, tiga puluh Darjah Lepas tu, sembilan puluh Darjah Lepas tu, seratus Seratus lima Puluh darjah last kali 270 darjah. Ha, jawapan last kali kena combine. Ha, cuma uh, dia kita akan sangkut sama ada uh, yang pertama tadi pelajar tahu tak guna properties yang ini tadi. Ha tu yang pertama dia uji pelajar. Yang kedua pelajar tahu tak nak faktor. Yang kedua ni kesusahan yang kedua. Lepas faktor ada dua jawapan Pelajar perasan tak ada dua graf ha, Kemudian pelajar perasan tak Dia akan dapat dua jawapan Setiap graf tu Lepas tu ending Gabung tak semula jawapan Jalan kerja dia panjang Cuma markah SPM dah saya pelik sikit Kecil dia markah dia kan ha. Ha, Sampai situ boleh? Boleh Boleh Kita cari soalan yang lebih kurang sama ni lebih kurang sama dulu Ha ni Yang Mama Z tunjuk Nombor 4 tadi Kertas 1 Tahun 2011 Nombor yang 15 ni ia, uh, Kertas 1 juga Tahun 2012 Soalan yang sama uh, Kertas 1 okay? uh, Tapi kita tengok Tangent kuasa 2 theta dia dah mula uh, kita lega lah sebab sudutnya teta ni uh, Kat sini uh, tangent teta juga lega kita Dan pusingan kita oh lupa nak bagi tahu sini Nilai ni tadi uh, Dia dah bagi clue dah teta kita tu Daripada kosong darjah sehingga 360 darjah Katakanlah tiba-tiba jawapan awak sini masa obat tu awak tak perasan awak oh, dapat 720 darjah. Jadi jawapan yang melampaui nilai ni awak kena reject. Ha gitu. Kalau ada. Kalau tak ada kebetulan tadi tak ada, tak apa. Okey, itu kita panggil dia range. Ha, yang kita belajar sebelum ni range. Okey. So kita pergi nombor 17. Okey, sudut dia kita tengok macam kita tengok nak guna nak guna rumus mana ni? Kita fikir, fikir, fikir tak ada pula dalam senarai rumus. Ha, tak ada dalam senarai rumus. Ha, jadi uh, kalau pelajar, dia boleh guna cara Mama Azad ni boleh tapi pelajar dia macam boleh ke tidak? Macam pelik je cara Mama ni. ah ha, gitu. Tapi boleh. Ha, ni matematik peringkat tinggi pun kita guna. Mama Azad belajar peringkat uh, master pun ada lagi yang ini. Okay. Soalan dia sekarang Tangent Theta Dia sebut dua kali Dekat sini sekali Dekat sini sekali Dan bila tajuk terigu Kita tahu dah pelajar takut Jadi pelajar takut Jadi Mama Z Anggap yang ini sebagai huruf A ha, Anggap Kita let ha, Kalau takut sangat tulis let Let tangent theta okay tangent theta is equals to a jadi tempat tangent square ni akan berubah menjadi a kuasa 2 ha, nah, kan mudah sikit jadi tolak 3 a tambah 2 sama dengan kosong lah dah jadi kuadratik dah kita belajar semalam. Tak adalah lagi tangent-tangent dah. Ah ha, itu tujuan mama Z buat lab. Ah, ha, ada tak cikgu ajar kat sekolah? Ada. Ah, ha, kalau kalau cikgu kita paksa kita faktorkan tangent, kalau umur kita 16 17 memang kita tak nampak tau. Ah ha, zaman mama dulu pun mama tak nampak. Ha, jadi bila mama Z dah yang umur 44 ni jadi dah dah mula nampak jadi kita ajar anak-anak cara mudah dah. Jadi yang ni kita tak ada masalah sebab kita ada kalkulator, tak ada masalah. Kalau tak nak guna kalkulator pun kita rasa boleh congak je eh? kita congak a darab a 2 darab 1 negatif negatif. Okay. Ha, kita boleh congak. Jadi a kita yang pertama adalah 2 A kita yang kedua adalah satu. Dia kembali kepada yang tadi, yang ini akan menghasilkan graf yang pertama, yang ini akan menghasilkan graf yang kedua. Cara modus operandinya sama juga. Okey, graf yang pertama. Tengok Pak Amal buat. Okey, dah settle dekat situ. Faktor rasa yang dalam kotak kuning ni saya rasa tak ada masalah kot kan? Tidak, tidak. Tak ada eh? So saya dah mula nak kembali kepada trigon. Sebenarnya A sama dengan 2 A tu sebenarnya adalah tangent theta sama dengan 2 Theta adalah at tangent 2 Kembali kepada asal adalah Okey, sekejap lagi saya tekan kalkulator Seterusnya A yang kedua Tangent Theta adalah satu. Theta adalah attention tangent satu. Okey, so saya nak tekan kalkulator sekali arung lah. Okey, sebab kalkulator saya berada di sebelah sana. Kalkulator yang saya beli ni ikut harga Amerika ni. Digital punya. USD eh. Uh, 40 USD. Eh, 40. Ingat. Tapi yang ni saya guna yang Saya tak bayar dah. License dia Mahal eh. Tunggu mata wang Jatuh sikit. Shift Tangent Dua Okay. So Mama Z Dapat. Jawapannya dalam degree Sekolah uh, Menengah. Ambil dua je dia kan 6 3.43 hmm. 6 3.43 Nanti handout ni Mama Z bagi dekat dekat uh, Mama Wak. Lepas tu share dengan Amir. Okey, ni sudut asas yang pertama, dia kena tunggu lagi. Uh, sebab tak lukis lagi graf. Tak lukis lagi graf, kena tunggu kawan dia. Okey, satu lagi. Shift tangent. Satu. 45 darjah. Tapi ada setengah pelajar dihafal dah benda ni. Tapi bagi Mama Z, kalau kita dah ada kalkulator, kita reserve lah hafalan tu untuk biologi ke, kimia ke, untuk mat. Jangan teka lah kan. Ha. Kita tekan je lah kalkulator sekejap je tu. Zaman Mama Z tak ada kalkulator canggih ni, kena guna buku sifir empat angka. Zaman tu susah, dah dia kita suruh hafal. Zaman awak ni, tek dia tekan. Tu dapat. Okey, Mama Z dah dapat sudut asas. Okey, kemudian kita ready. Kita nak lukis uh, graf. Ada dua graf. Graf yang pertama. Tak lukis besar pun tak apa. Kecil je tak apa. Mama Z buat besar ni sebab nak ngajar awak je. Okey, kita mula dengan pusingan Kaabah kat situ. Dekat lapu hijau dipanggil. Ada lapu hijau nak pusing tu kan. Bermula di sini dia tulis. Kemudian sudut kita sudut asal saja dulu. Uh, so sudut asal maksudnya dia ada kat sini. Sudut asas 63.43. Apa maksud sudut asas? Uh, dia boleh berada di sini. 63 dia berasaskan paksi x. 63.43. Dia boleh berada di sini, dia boleh berada di sini. Itu maksud sudut asas. Cuma kita sekarang bukan nak cari semua Tadi Mama Z tak buat yang ini Tapi takut awak tanya depan ni Mama Z tunjuk maksud sudut asas Okay, dia berceritakan tentang tangent All Science Teacher Clever Jadi Dekat sini tangent Positive Dekat sini negative Dekat sini positif, dekat sini negatif. Jadi Mama Z kena baca yang pertama sudut 63 darjah yang tadi, yang warna hijau ni. Dah baca dah tadi. Yang kedua Mama Z kena baca daripada kosong darjah sehingga situ tempat dia positif. Jadi kita belajar dalam matematik moden Kat situ 180 separuh bulatan Kita tambah dengan sudut asas 63.43 So awak akan dapat sudutnya 200 Kan? 200 darjah. Okey. So uh, graf yang pertama Kat mana yang rasa tak boleh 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 Okay kita buat ulang kaji yang seterusnya Graf yang kedua uh, Kalau tengok pattern soalan dulu-dulu Memang Sama eh Pattern dia sama Cuma dia tukarlah Sine ke cos Tadi sine dengan cos Soalan ni pula Kita buat tangent okay, kita ulang lagi Kosong darjah sudut asas 45. Asas dulu 45. Warna merah 45. Dia kita tak boleh kata kat sini 45 sebab sudut asas dia mesti berasaskan paksi Y. Eh sorry, paksi X. Ha. Silap pula. Ha ni. Ataupun di sini. Sebab tu nota pertama Mama Z ajar tadi sudut asas. Okay, ja, eh. Dah lama tak ngajar ni Lupa nak buat degree ni Saya always buat ni Sokmo-sokmo ngajar ni eh? Saya matematik kewangan Okay dah selesai Dia cerita pasal tangent All Science Teacher Clever So dia nak cari part yang positif Sini tangent positif Sini negatif Sini positif Sini negatif So kita akan baca sudut yang pertama Sudut yang kuning 45 darjah dah ada Sudut yang kedua Mama Z kena pusing ni Pusing Sampai situ Jadi 45 Tambah dengan uh, 100 80 ha, Berapa dapat? Dua-dua lima darjah Okey, kemudian kita combine semua sekali Sebelum kita reject, kita combine dulu Yang pertama, sudut paling kecil tadi 45 darjah Yang kedua, 63.43 darjah Dua-dua lima darjah 243.43 darjah. Lepas tu kita tengok syarat dia. Syarat dia, jawapan kita mesti berada di antara 0 sehingga 360 dan jawapan kita semuanya berada dalam lingkungan tu. Jadi kesemua jawapan kita adalah sesuai dipilih. Okey. Okey tak? Okey. Boleh. Boleh, boleh. Okey, kita try lagi. Mungkin tajuk ni kena dua hari saya rasa sebab yang ini baru paper one. Acik kau? Aku rasa penat tajuk terigo sama. Boleh aku go sebab payah. Payah sikit eh. Hmm. Hmm. Dia at least kita dapat idea pun jadi sebenarnya tajuk ni. Idea tu penting. Ya, dah lepas kita buat tu kita benda tu mari. Cuma saya nak suruh macam saya kata tadi lah Macam Mama kata Ni, yang pertama ni Adakah kita dapat keluarkan dia ke tidak? Ha, kalau dapat keluarkan dia Alhamdulillah Kalau tak dapat Memang kita susah sedikit Okay? Ha, doa uh, Dia ada doa-doa sebelum exam tu kan Kita baca Saya tiba-tiba lah pula Nanti saya bagitahu semula eh Lupa pula nama surah tu. Zaman dulu Rasulullah guna uh, baca surah tu dihembus pada pedang dia. Pedang dengan anak, mata anak panah dia. Cuma saya lupa. Eh? Saya tercampur dengan sebutan pertama dengan nama surah tu. Nanti, nanti saya ingat saya beritahu. Dia pegang, uh, jadi you all pembaris ke, pensel ke, pen ke dekat nak exam awak letak dekat tapak tangan tu awak genggam, lepas tu awak, awak baca surah tu awak embuskan. Tapi saya lupalah sangat. Nanti ya, eh? nanti Mama Zek ingat balik. Okey, Sat. Saya nak tengok. Ya, ini Sat. Saya. Uh, saya nak try range yang lain sedikit daripada yang biasa. Uh, range yang lain sedikit. Soalan seterusnya kita nak pergi kepada uh, tentang kos. Sekejap eh nombor 18 saya buat kat sini Soalan 2013 Tapi yang ini dia tak sama dengan tadi. Saya pergi pada yang ala-ala sama dulu. Yang ini uh, dia nak uji konsep saja ni. Okay. Sekejap lagi kita pergi balik. Kita nak pergi yang sama. Okay. 2014. Yang pertama. Tengok dulu soalan. Double angle. Single angle. Jadi yang kuning tu kena mengalah. Eh macam soalan tadi lah pula. Cuma tadi diguna huruf teta. Tadi diguna teta. Sekarang diguna huruf X. Uh, daripada properties, katakan tak ingat yang tadi. Daripada properties, sin 2A sama dengan 2 Bolehlah cos dulu pun cos a sin a Daripada properties kita akan tengok properties kita nanti benda ni ada. Jadi mama Z akan ganti benda ni. Yang pertama huruf a mama Z akan tukar huruf x. Dan mama Z akan ubah seketul yang ini kepada sin 2x. Eh salah kepada 2 cos x sin x. Mama Z dah tukar. Barulah tambah dengan cos x sama dengan kosong. Kemudian Mama Z faktorkan benda yang sama. Sini ada cos. Sini pun ada cos. Sebab itu Mama Z tertulis cos dahulu baru sin tadi sebenarnya. Okay, so Mama Z keluarkan cos X tinggal lagi selain daripada yang kuning. 2 sin X sebenarnya di depan ni ada nombor 1. Bila keluarkan cos X maka tinggallah dia 1. Jadi dekat situ seperti kita buat faktor tadilah yang depan ni faktor pertama, yang belakang ni faktor kedua sama dengan kosong sama seperti tadi. Cuma sekarang ni di depan ni cos x. Yang ini adalah 2 sin x tambah 1. Kita akan menghasilkan dua graf. Okey, seterusnya saya akan ambil dulu unjuran yang ini. Cos x sama dengan kosong. X sama dengan art cos kosong. So dapat sudutnya kalau kosong 90 darjah. Kita tekan kalkulator je. Jangan paksa-paksa diri yang ini. Tekan je kalkulator. Double check. Tiba-tiba pula tak percaya saya. Saya rasa saya lama tak buat latihan ni saya kena tekan lah. Kos kosong. Oh 90. Tiba kadang-kadang datang tak percaya tu ya. Okey. Seterusnya saya pergi kepada unjuran yang kedua. Dia tinggi sikit eh. So uh, dua, kalau macam nak lajukan pun boleh. Dua sign add, awak terus buat negatif satu per dua. Boleh, tak ada masalah. Ha, cepat sikit kat situ. Cuma ingat ada tanda negatif. Okay, ada tanda negatif. Tapi negatif tu kita ingat negatif ni sebenarnya arah pusingan sahaja arah pusingan sahaja. Kalau kita nak tekan kalkulator, kita masukkan saja nilai nilai biasa pun tak apa. Sat saya tekan kalkulator sat eh. sign katakan pelajar masuk negatif 1/2. Okay. Awak dapat sudut, awak ambil 30 tu je. Jangan ambil negatif tu. 30 je awak ambil. So awak akan dapat nilainya adalah X X sama dengan 30 darjah ha, Untuk keselamatan Sudut asas ambil yang positif sahaja ha, Dia dah mula baru dekat negatif nilai yang tadi tak ada Okay so sekarang Mama Z nak tunjuk Sekarang kita nak mula lukis graf sekarang Ha, itu cara Mama Z uh, hilangkan dia punya kesusahan admat. Eh. Mama Z akan buat garisan, buat seni-seni sikit. Kalau tak, kita akan jadi pressure buat admat. Ah ha, gitu. Itu cara Mama Z. Okey, Mama Z buat dahulu warna hijau tu ya. Warna hijau. Okey. Kosong darjah di sini. Sudut asas dia 90. 90. Maksudnya semua orang ada 90 lah. Sini 90, sini 90, sini 90. Kemudian dia kata cos positif. All science teacher clever. So positif akan berada di sini. Sini negatif. Sini negatif. Sini positif. Dia nak yang positif. Jadi sudut yang pertama 90 darjah sudut yang kedua adalah 270 darjah macam tadi juga okey yang baru sikit yang warna merah okey yang baru sikit yang warna merah 0 darjah Sudut asas dia 30. So Mama Z buat dulu 30 yang asas. 30. 30. 30. 30. Okey. Kemudian sign. All signs teacher clever. Cuma sekarang soalan nak nilai yang negatif. Kak sini uh, dia positif. Sini dia positif. Okay. Kak sini dia negatif. Kak sini dia negatif. Tanda negatif ni penting kita nak kena pilih nilai negatif. So, Mama Z kena baca daripada asas sehingga jumpa negatif tu. Okey, sini. Jadi, 180. Okey, 180. Dia jadi sudut 180 tambah 30. 210 darjah. Yang kedua, Mama Z kena baca dari depan sampai situ sudutnya 330 darjah. Okey. Jadi jumlah sudutnya x 30 ni asas saja tapi nilai sebenarnya adalah 210 tau kecuali kalau pelajar nak buat negatif 30 ah yang tu kemudian. Okey, jadi susunannya akan menjadi 90 darjah 210 darjah 270 darjah 330 darjah. Okey. Mama Zai buka kepada soalan dulu. Mana rasa pening? Okey Katakan kalau pelajar nak buat macam ni Dia nak buat 90 darjah 210 darjah Negatif 30 darjah Negatif 180 darjah boleh tak kalau buat macam ni? Tidak pasti sebab tak diajar. Tak ajar. Dia sebab kita kena berbalik kepada yang ini. Ah dia mula dari kosong sehingga 360. Jadi warna merah tu kalau boleh jangan buat. Maksud sama. Maksud sama. Contoh eh. Ah kawasan warna kuning ni dia ada dua nama. Yang pertama 200, 330 darjah. Namanya yang lain adalah negatif 30 darjah iaitu dia buat bacaan dia uh, tawaf tapi dia terbalik. Ha gitu. ah ha, cuma sebab kita terikat dengan uh, range tadi tu jangan buatlah ha, uh, benda tu. Sebab kita tak tahu uh, selebih SPM dia bagi ke tak bagi kan. Uh, Mama Z dah lupa dah syllabus dia. Alright, kat mana rasa tak okey? Boleh? Boleh, boleh. Uh, nanti uh, Mama Z akan bagi uh, handout yang ini sebab dia handout ni panjang ni. Uh, panjang. Lepas tu Mama Z, kalau awak buka kita punya ni, okay, awak pergi group minta dengan ibu nanti Group madam z ah ha, ni madam z awak pergi dekat atas ni ah ha, dekat bawah kat sini ada awak pergi show more ni awak pergi dekat bahan perbincangan dalam ni bahan perbincangan ah ha, dia ada bahan ulang kaji app mat mama z tak semua dalam ni dekat 5 tajuk fungsi trigon yang kita bincang hari ni ah ha, ni ni gambar WhatsApp ani ha, jawapan dia jawapan yang mama tulis dengan tangan ani ha, contoh jawapan kertas 2 lah ni kalau panjang macam ni ha, ada dalam tu awak nak tajuk apa semua ada kat sini boleh share dengan kawan-kawan tak ada masalah kita tak ambil duit pun ha, ambil je <coughs> nak tempat ada yang SPM CSPM yang ibu kata tak ada tu kan ah ha, ni ada dalam ni mama Z tak ada. ni kertas exam paper 2021 Ani ha, tapi uh, Mama Z dapat yang kabur gini lah. Ha, ni soalan sebenar ni. 2021. Kalau nak ada dalam ni. Berserta dengan skema. Uh, saya, nanti saya lupa dah. Ha, yang ini kertas dua. Ha, ni contoh soalan kertas dua. Tapi macam soalan ada salah masa tu. Tapi saya tak berani nak kata salah lah. Ha, ni. Ni yang kita belajar semalam. Fungsi kuadratik. Mama ajar semalam, senyum atau masam. Tahun tu SPM keluar dua-dua. Masam satu, senyum satu. Itulah SPM tahun awak ginilah. Dia dia luar luar kawalan. Okey, yang kita belajar. ah, ni, nombor lima. trigon. dia keluar. Oh, macam tu. Ah, dia keluar kot cot square, sin square, cos. Jadi kita nak tengok siapa yang kena uh, mengalah. Yang kena mengalah. Banyak kat situ kena mengalah. Tahu nak tahun ini banyak kena mengalah. Uh, show that, show that. Oh, this show, show that. Show that kalau Mama Z, Mama Z akan buat yang kuasa dua tu lah. Proof Mama Z akan buat kiri Akhirnya menjadi kanan Lepas tu dia, gabung terus ni Ketah dua yang Mama Z kata tadi Dia nak lakar gerak ketah dua ha, Semua ada kat situ Ambil je Tak perlu minta kebenaran tak apa Mama Z letak kat situ untuk pelajar gunalah lah saya, saya tengok lagi sekali ni Tajuk-tajuk ha, dia ha, Set SPM Tiga empat Tiga tampak banyak Ha ni sebab kita boleh skor tajuk tiada tempat sebenarnya. Banyak boleh skor. Ambil kat sini ni. Minta uh, link link WhatsApp group. Lepas tu ambil je bahan-bahan dalam tu. Yang bahan hari ni pun ada dalam tu kalau nak. Uh, tiada lima. Fungsi trigo. Soalan ada kat bawah ni. Nombor dua, tiga, empat soalan. Soalan. Kemudian yang image-image tu jawapan. Ha, katakan tak boleh buka bagi tahu saya akan snap gambar dekat buku buku kerja saya. Alright. Esok boleh lagi kan? Ke ada nak